A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, insya-Allah pada kali ini kita akan sama-sama tadabbur, iaitu pada surah Al-Baqarah ayat 177. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Yang bermaksud, bukanlah menghadapkan wajahmu ke arah timur dan barat itu suatu kebajikan, akan tetapi sesungguhnya kebajikan itu ialah beriman kepada Allah, hari kemudian, malaikat-malaikat, kitab-kitab, nabi-nabi, dan memberikan harta yang dicintainya kepada kerabatnya, anak-anak yatim, orang-orang miskin, orang musafir, yakni yang memerlukan pertolongan, dan orang-orang yang meminta-minta, dan memerdekakan hamba sahaya, mendirikan salat dan menunaikan zakat, dan orang-orang yang menepati janjinya apabila ia berjanji, dan orang-orang yang bersabar dalam kesempitan, penderitaan, dan dalam peperangan. Mereka itulah orang-orang yang benar imannya, dan mereka itulah orang-orang yang bertakwa. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, melihat kepada keterangan ayat, sebab ayat ni dia ada rentetan peristiwa dia. Ayat ini mempunyai kaitan dengan peristiwa, yakni peristiwa perubahan arah kiblat dari Masjidil Aqsa di Palestin ke Kaabah di Mekah. Sehubungan dengan itu, terdapat penentangan daripada ahli kitab di kalangan Yahudi dan Nasrani, dan juga sebahagian kaum muslimin yang tidak bersetuju dengan peristiwa ini. Lalu turunlah ayat ini. Baik, muslimin muslimat dirahmati Allah, terlebih dahulu kita lihat kepada tafsir pada ayat ini. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriq wal maghrib. Dan bukanlah kebajikan itu dengan menghadapkan wujuhakum, yakni wajah kamu, yang ini adalah arah kiblat, daripada timur dan barat, maksudnya daripada Masjidil Aqsa ke Masjidil Haram, yakni Kaabah. Maksud kata, bukanlah hanya solat saja yang disebut sebagai kebajikan, ada lagi. Jadi untuk kita faham lebih lanjut tentang perubahan arah kiblat ini, mari sama-sama kita lihat penjelasannya. Ayat ini turun sebagai bantahan terhadap orang-orang Yahudi dan Nasrani ketika mereka berlarut-larut, maksudnya mereka duk cakap-cakap tentang isu pemindahan kiblat. Mula-mula hadap ke Masjidil Aqsa, tiba-tiba hadap ke pula kepada Kaabah. Bagi orang Yahudi dan Nasrani, sudah tentu mereka lebih suka untuk menghadap ke Masjidil Aqsa, sebab ia merupakan satu pengiktirafan dan kemuliaan bagi orang-orang Yahudi dan juga orang Nasrani. Tapi bila mana ditukarkan
ke Kaabah, menghadap arah kiblat tu ke Kaabah. Jadi kisah perubahan kiblat ni berlaku pada tahun kedua hijrah, maksudnya lepas Nabi berhijrah ke Madinah. Tahun pertama maksudnya masuk tahun yang kedua, kan? Rasulullah SAW menunaikan solat menghadap ke Baitul Maqdis selama kira-kira 17 bulan tempohnya. Selepas itu diperintahkan oleh Allah untuk berpaling, yakni menghadap ke Kaabah. Ibnu Sa'ad dalam kitabnya iaitu At-Tabaqat ada meriwayatkan bahawa Rasulullah SAW sedang melawat Ummu Bishr bin Al-Barra bin Mabrur di kawasan Bani Salamah. Beliau menyediakan jamuan untuk Rasulullah SAW dan sahabatnya. Apabila tiba waktu zuhur, baginda solat di masjid perkampungan itu. Ketika baginda SAW berada dalam rakaat yang kedua, turun wahyu daripada Allah untuk menukarkan arah kiblat dari Masjidil Aqsa ke arah Kaabah di Masjidil Haram. Maksud kita bila turun wahyu ni dalam solat, baginda SAW terus berpaling menghadap ke arah Kaabah, ke sudut bertentangan dengan mizab saluran emas dengan pusingan 180 darjah, dan terus menyambung baki solatnya. Ini solat ni adalah waktu zuhur. Solat ni adalah 4 rakaat, maksudnya berbaki rakaat lagi 2 rakaat, termasuk kalau termasuk rakaat kedua ada 3 rakaat. Nabi menghadapkan ke arah Kaabah. Dan masjid itu kini dinamakan Masjid Qiblatain yang masih berada di Madinah. Ni biasa kalau siapa pergi umrah ataupun haji, memang biasa ni dalam satu termasuk salah satu dari tempat yang akan diziarah. Manakala solat yang kedua selepas pertukaran arah kiblat itu berlaku ialah solat asar, baginda Nabi SAW dan yang diikuti oleh beberapa orang sahabat. Dan sesudah itu seorang sahabat keluar dari masjid dan melihat dalam masjid lain jemaah sedang rukuk dan masih menghadap ke arah Baitul Maqdis. Maksudnya tak menyeluruh lagi, masih lagi ada yang tak dapat info bagaimana dah bertukar kiblat. Maka dia pun berseru, demi Allah aku bersaksi bahawa aku bersolat bersama Nabi SAW menghadap ke arah Kaabah di Makkah. Kemudian orang yang bersolat itu terus berpusing menghadap ke Kaabah dalam solat itu juga. Ini boleh rujuk dalam riwayat hadis Imam Bukhari. Dan disebut juga oleh Imam Bukhari meriwayatkan daripada Abdullah ibnu Umar ketika sedang solat subuh di Masjid Quba, tiba-tiba datang berita mengatakan Rasulullah SAW mengarahkan supaya menghadap ke Kaabah, maka mereka pun berpaling ke arah itu. Mengenai perbezaan riwayat, tadi kalau tengok ada 3 keadaannya, yakni mula-mula pada waktu zuhur, kemudian pada waktu asar dan waktu subuh. Jadi Imam Hafiz Ibn Hajar menjelaskan bahawa solat pertama menghadap Kaabah ialah solat di perkampungan Bani Salamah, yakni di Masjid Qiblatain pada waktu zuhur. Dan manakala solat pertama menghadap kiblat di Masjid Nabawi ialah pada solat asar yang tadi disebut tu. Dan yang ketiga ialah solat subuh pula di Masjid Quba, yakni yang bila Nabi SAW memerintahkan kepada mereka untuk menghadapkan ke arah kiblat, iaitu ke Kaabah. Jadi sebagai jawapan kepada pertanyaan ataupun kata-kata yang sengaja dilontarkan oleh kaum Yahudi dan juga Nasrani sebagai ejekan dan sindiran serta mengelirukan kaum muslimin, lalu Allah Ta'ala berfirman, iaitu pada surah Al-Baqarah ayat 142, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sayaqulu as-sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alaiha qul lillahil masyriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Orang-orang yang bodoh akan berkata, merujuk pada siapa ni? Orang Yahudi dan Nasrani. Apakah yang memalingkan mereka umat Islam dari kiblat mereka, yakni Baitul Maqdis yang dahulunya mereka telah berkiblat kepadanya? Katakanlah,
kepunyaan, katakanlah wahai Muhammad, kepunyaan Allah lah timur dan barat. Dia memberi petunjuk kepada sesiapa yang dikehendakinya ke jalan yang lurus. Baik, ini jawapan ya. Kepada siapa? Kepada golongan Yahudi dan juga Nasrani yang duk kata kepada orang-orang Islam. Jadi apa tujuan pertukaran arah kiblat ni? Perkara ini telah jelas disebutkan, iaitu dalam surah Al-Baqarah ayat 143. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alaiha illa lina'lama man yattabi'ur rasul mimman yanqalibu 'ala aqibai wa in kanat lakabiratan illa 'ala alladhina hadallah wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum innallaha bin-nasi laraufur rahim. Dan demikianlah sebagaimana kami telah memimpin kamu ke jalan yang lurus, kami jadikan kamu wahai umat Muhammad satu umat yang pilihan lagi adil, supaya kamu layak menjadi orang yang memberi keterangan kepada umat manusia tentang yang benar dan yang salah. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga akan menjadi orang yang menerangkan kebenaran perbuatan kamu. Sebenarnya kiblat kamu ialah Kaabah, dan tidaklah kami jadikan kiblatnya engkau menghadapnya dahulu itu wahai Muhammad, melainkan untuk kami mengetahui tentang siapakah yang benar-benar mengikut Rasul serta membenarkannya, dan siapa pula yang berpaling tadah berbalik kepada kekufurannya. Dan sesungguhnya soal peralihan arah kiblat itu adalah amat berat untuk diterima kecuali kepada orang-orang yang telah diberikan Allah petunjuk hidayah, dan Allah tidak akan menghilangkan bukti iman kamu. Sesungguhnya Allah amat melimpah belas kasihan dan rahmatnya kepada orang-orang yang beriman. Jadi tujuannya apa? Tujuannya ialah untuk menguji orang-orang yang dah beriman ni, betul ke kamu ikut Rasul? Ataupun kamu ni orang munafik. Baik, tafsirannya ayat yang selanjutnya, walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Imam As-Sawri mengatakan demikian itu adalah mencakupi semua jenis kebaikan. Makna kata bukan hanya solat saja yang termasuk dalam bab kebaikan ni, banyak lagi. Kerana orang yang memiliki sifat yang disebutkan dalam ayat ini, bererti ia telah masuk ke seluruh wilayah Islam. Makna kata dia ni adalah orang yang betul-betul Islam dan mengambil segala bentuk kebaikan, iaitu beriman kepada Allah yang tiada sembahan yang hak selain dia, serta membenarkan adanya para malaikat yang menghubungkan antara Allah dan para rasulnya, beriman kepada kitab-kitab yang diturunkan dari langit kepada para nabi, hingga diakhiri oleh yang termulia di antara kitab-kitab itu, iaitu Al-Quran, yang menyempurnakan bagi kitab-kitab sebelumnya, yang kepadanya semua kebaikan meliputi segala macam kebahagiaan di dunia dan akhirat. Dan semua kitab itu dinasahkan, maksud dihapuskan, tak guna dah. Kita beriman dengan kitab Zabur, Taurat, Injil, semuanya beriman, termasuklah Al-Quran. Tapi yang menjadi syariat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita guna hanya yang terpakai dalam Al-Quran saja. Selain itu beriman juga pada para Nabi Allah Ta'ala secara keseluruhan, semua Nabi-Nabi, Rasul-Rasul, dan juga Nabi pertama hingga akhir, sehinggalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ayat selanjutnya, wa atal mala ala hubbihi dzawil qurba wal yatama wal masakin wa banas sabil wasailin. Ayat ini bermaksud ialah menyedekahkan hartanya padahal ia sangat mencintai dan menyenanginya. Demikian dinyatakan oleh Ibnu Mas'ud, Sa'id bin Jubair dan juga yang lain. Sebagaimana telah diriwayatkan dalam kitab Sahih Bukhari dan Muslim, hadis marfu' daripada Abu Hurairah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sebaik-baik sedekah adalah engkau menyedekahkan harta sedang engkau dalam keadaan sihat lagi tamak. Tamak kat sini maksudnya kamu suka, kamu seronok dengan harta tu, engkau menginginkan kekayaan dan takut miskin. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim.
Sebagaimana yang jelaskan dalam surah Ali Imran ayat 92, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min syai'in fa innallaha bihi alim. Sekali-kali kamu tidak akan meraih kebaikan hingga kamu menginfakkan sebagai harta yang kamu sukai, dan apa saja yang kamu nafkahkan maka sesungguhnya Allah mengetahuinya. Juga sebagaimana yang disebutkan dalam surah Al-Hashr ayat 9, walladzina tabawwa'ud dara wal iman min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah wa man yuqa syuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Dan orang-orang yang telah menempati, maksudnya yang duduk tinggal di kota Madinah dan telah beriman di kalangan orang Ansar sebelum kedatangan mereka, yakni orang-orang Mekah, orang Muhajirin, yakni mereka ni orang Ansar ni mencintai orang-orang yang berhijrah kepada mereka, dan mereka orang Ansar tidaklah menaruh keinginan dalam hati mereka terhadap apa-apa yang diberikan kepada mereka, yakni orang Muhajirin, dan mereka mengutamakan orang-orang Muhajirin atas diri mereka sendiri sekalipun mereka dalam kesusahan. Dan siapa yang dipelihara dari kedekut dirinya, mereka itulah orang-orang yang beruntung. Jadi contoh teladan yang paling terbaik ialah bagaimana orang-orang Ansar sanggup memberikan segala harta mereka kepada orang-orang Muhajirin. Itu adalah perkara yang menjadi contoh kepada apa yang disebutkan pada ayat ini. Jadi di antara perkara yang paling mustahak yang diaulakan, yang pertama sekali, yang sedekah kita itu kepada siapa? Zawil kurba, kepada kaum kerabat, adik-beradik, mak ayah, saudara mara, sepupu-sepupu dan sebagainya. Kemudian wal yatama, yakni anak-anak yatim. Sudah tentu anak yatim ada dua jenis. Satunya anak yatim kaum kerabat, yang satu lagi anak yatim bukan kaum kerabat, kan? Jadi yang paling aula anak yatim kaum kerabat. Lepas tu kalau tak ada, dah semua dah okey dah, kepada anak yatim yang bukan kaum kerabat. Kemudian kepada orang miskin, kan? Kemudian kepada Ibnu Sabil. Ibnu Sabil ni adalah orang yang bermusafir. Sebagai contoh, orang belajar. Contoh kata dia pergi belajar, contoh katalah kan, ada orang luar, katakan dia daripada Syria, kan, Arab Syria, dia belajar di UIA katakan, kan, dia adalah orang yang belajar, Ibnu Sabil. Dia satu lagi, dia adalah orang belajar, orang yang dalam keadaan bermusafir, maka mereka ini termasuk dalam golongan Ibnu Sabil. Kemudian as-sa'ilin, orang yang meminta-minta, yakni orang yang serba kekurangan, maka mereka inilah termasuk golongan yang patut kita sedekahkan kepada mereka. Kemudian disebutkan lagi wafir riqab. Siapa dia wafir riqab? Iaitu memerdekakan hamba. Ar-riqab ni merujuk kepada hamba yang mempunyai perjanjian untuk menebus dirinya dan tidak ada dana untuk melakukan hal tersebut. Zaman kita dah tak ada dah ni. Jadi wafir riqab di sini merujuk kepada harta yang paling kita sayang. Wa aqamas salah, dan mendirikan solat, iaitu mereka yang menyempurnakan pelaksanaan amalan solat secara tepat waktu. Begitu juga mereka yang rukuk, sujud dan khusyuk sesuai dengan apa yang disyariatkan dan diredai. Wa ataz zakah, dan menunaikan zakat, yakni penyucian diri dan pembersihannya dari akhlak buruk yang tercela. Sebagaimana firman Allah Ta'ala yang bermaksud, sesungguhnya beruntunglah orang yang menyucikan jiwa itu, dan sesungguhnya merugilah orang yang mengotorinya. Demikian juga ucapan Nabi Musa kepada Fir'aun yang disebutkan dalam surah An-Nazi'at ayat 18 dan 19. Adakah keinginan bagi kamu untuk membersihkan diri dari kesesatan, dan akan aku pimpin ke jalan Tuhanmu supaya kamu takut kepadanya. Ini adalah tafsiran pertama yang disebut oleh ulama, mana kata zakat ni, dia adalah memasuk penyucian diri,
daripada akhlak buruk tu satu. Selain itu boleh juga dietika dengan zakat harta sebagaimana yang dikatakan oleh Sa'id bin Jubair dan Muqatil bin Hayyan. Jadi pemberian kepada beberapa pihak dan golongan yang disebutkan di atas merupakan pemberian yang bersifat kerelaan hati dan amal kebaikan. Kemudian disambung lagi ayat berikutnya, wal mufu nabi ahdihim idza ahadu, dan orang yang menepati janjinya apabila ia berjanji. Ayat ini sama seperti firman Allah Taala dalam surah Ar-Ra'd ayat 20, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, alladzina yufuna bi ahdillah wa la yunqudunal mitsaq, iaitu orang-orang yang menepati janji Allah dan tidak merosakkan perjanjian. Lawan daripada sifat ini ialah nifaq, yakni kemunafikan. Ditegaskan dalam hadis, satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ayatul munafik salasun, tanda munafik itu ada 3, iaitu jika berbicara dia bohong, dan jika dia berjanji dia mengingkari, dan jika diberi kepercayaan dia khianat. Hadis muttafaqun alaihi, hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Kemudian ayat lain menyebutkan wasabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wal hinal ba's, dan orang-orang yang bersabar dalam kesempitan, yakni kemiskinan, penderitaan, jadi sakit, dan juga dalam peperangan. As-sabirin merupakan pujian dan anjuran untuk sentiasa bersabar dalam menghadapi segala keadaan yang berat dan sulit. Hanya kepada Allah kita memohon pertolongan dan bertawakal. Erti sabar, artinya sabar ketika berada dalam keadaan miskin, ia disebut dengan al-baqsa. Juga dalam keadaan sakit dan menderita disebut dengan ad-darra. Wa hinal baqs, artinya ketika berada dalam peperangan dan berhadapan dengan musuh. Demikian yang dikatakan oleh Ibnu Mas'ud, Ibnu Abbas, Abu Aliyah, Murrah al-Hamadani, Mujahid, Sa'id bin Jubair, Hasan al-Basri, Qatadah, Rabi' bin Anas, As-Sudi, Muqatil bin Hayyan, Abu Malik ad-Dahhak dan lain-lain. Jadi sepakat di kalangan para mufassiru menyatakan perkara yang sama. Jadi apa disebutkan lagi dalam ayat ini? Ulaikal ladzina sadaku wa ulaika humul muttaqun. Mereka itulah orang-orang yang benar imannya, dan mereka itulah orang-orang yang bertakwa. Maksud di sini ialah semua yang disebut tadi ni, mereka lah yang mempunyai sifat-sifat tersebut adalah orang-orang yang benar iman, orang yang beriman sungguh, kerana mereka telah mewujudkan keimanan hati melalui ucapan dan perbuatan. Mereka inilah orang-orang yang benar, dan mereka itulah orang-orang yang bertakwa kerana mereka menjauhi segala hal yang diharamkan dan mengerjakan berbagai macam ketaatan. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, sangat jelas disebutkan pada ayat 177 dalam surah Al-Baqarah ini nak menunjukkan tentang apa ni. Sama-sama kita lihat untuk boleh kita ambil pelajaran dan juga kita manfaatkan bersama. Dengan ayat ni, yang pertama sekali ialah jelas, iaitu kebaikan itu bukan hanya cukup dengan mengerjakan solat fardu saja, kan? Maksudnya kata solat fardu ni, orang tu baik ke buruk ke, orang tu cerdik ke tak cerdik ke, dia tetap wajib kena solat, kan? Jadi nak kata banyak lagi perkara-perkara yang boleh dilakukan, dan perkara itu adalah perkara-perkara kebaikan dan kebajikan. Jadi sama-sama kita fikirkan dalam ruang waktu kehidupan kita yang terbatas di dunia ni, ada lagi tak yang kita tak buat? Sedekah kita, adakah cukup sampai tahap tu? Ibadat kita, adakah cukup hanya sekadar solat fardu saja? Bagaimana dengan solat nafilah kita, solat sunat kita? Bagaimana dengan bacaan Quran kita? Bagaimana dengan zikir kita? Bagaimana macam hubungan kita sesama kawan-kawan kita, saudara mara kita, hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Banyak perkara, dan disebutkan dalam ayat ni pun sudah banyak. Kemudian perkara yang kedua ialah melibatkan tentang ujian keimanan, kan? Peristiwa ini berlaku ialah setelah mana berlakunya perubahan kiblat. Maka di sana ada orang-orang di kalangan kaum muslimin yang terpedaya dengan kata-kata orang Yahudi dan juga Nasrani, yang sememangnya sifat mereka ini adalah untuk memwujudkan permusuhan di antara orang-orang yang beriman. Jadi macam kita hari ini, jangan kita terpedaya. Musuh-musuh Islam ni banyak. Walaupun begitu, Allah tetap memelihara akan agama Islam. Mereka tak mampu nak hancurkan agama Islam, namun ingat, mereka mampu untuk menciptakan fahaman-fahaman,
ideologi yang akan menyebabkan umat Islam ini berpecah belah. Jadi sebab itu mari kita berlapang dada. Hari ni orang sebut ini Wahabi, orang sebut ini Syiah, sebut macam-macam. Jadi dalam isu itu pada hari ini hendaklah kita berlapang dada dan melihat kepada fakta dan merujuk kepada alim ulama. Jangan kita terpedaya dengan racun ataupun hasutan daripada musuh-musuh Islam yang suka melihat kepada kita berpecah belah. Jadi di sini jelas menunjukkan bahawa adakah mereka yang benar-benar mengikuti Nabi SAW atau mereka itu munafik yang hanya berpura-pura, samalah seperti mereka itu dengan orang Yahudi dan juga Nasrani. Maka di sini mudah-mudahan kita mampu untuk menghadapi dengan ujian keimanan ini. Maka perkara ini adalah bab akidah. Kemudian adalah kepentingan iman, yakni bila kita disebutkan dalam ayat ini beberapa yang disebutkan dalam rukun iman, yakni beriman kepada Allah, beriman kepada kitab-kitab, beriman kepada para malaikat, beriman pada rasul, beriman kepada qada dan qadar, beriman kepada hari akhirat. Dan perkara-perkara ini adalah tunjang kepada keimanan kita, bagaimana keadaan kita beriman dengan rukun iman. Sama-sama kita koreksi diri kita masing-masing. Kemudian berapa banyak daripada harta kita yang telah kita infak. Harta yang paling baik untuk diinfakkan adalah harta yang paling dicintai. Dan untuk kita infak, kita aulakan dulu siapa yang paling berhak untuk kita sedekahkan atau infakkan. Sudah tentu yang pertama kaum kerabat, lepas tu anak yatim. Anak yatim ni ada dua jenis, kaum kerabat, anak yatim kaum kerabat dengan anak yatim yang bukan kaum kerabat. Kemudian orang miskin dan juga orang yang memerlukan, dan orang juga dalam pemusafiran. Kemudian sama-sama kita perhatikan pula tentang amal ibadat kita. Bagaimana solat kita sempurna atau tidak, bagaimana zakat kita. Tujuan zakat dikeluarkan bukanlah untuk kita merugikan diri, tetapi untuk membersihkan harta kita. Dan begitu jugalah sama-sama untuk kita didik akhlak kita, supaya kita ni tergolong dalam golongan orang-orang yang baik. Sebab tu disebut tadi berkaitan tentang apa? Orang yang berjanji menepati janjinya. Mudah-mudahan kita tak tergolong dalam golongan yang disebut oleh Nabi ayatul munafik salasun. Ciri-ciri orang munafik ada 3 tu. Bila dia bercakap, dia bohong Bila dia berjanji, dia mengingkari janji. Bila dia beri amanah, dia khianat. Mudah-mudahan kita terbimbing dan dijauhkan daripada golongan tersebut. Dan begitu juga ada di antara lain ialah kewajipan kita bersabar. Sudah tentu kehidupan kita ni memang untuk diuji. Jadi di antaranya ujian-ujian yang perlu kita untuk bersabar, yang pertama bila kita jatuh miskin, bila kita jatuh sakit. Dan sudah tentu pada hari ini bila kita dihadapi wabak pun termasuk juga dalam satu perkara yang memudaratkan. Dan sudah tentulah bila mana dalam situasi peperangan yang berkecamuk. Dan akhir sekali nak sebut sebenarnya dalam ayat ini ialah isunya tentang bagaimana kita ni nak capai darjat takwa. Kerana ketakwaan itu adalah inti daripada semua perkara ini dan tujuan akhir dari orang-orang yang beramal soleh. Dan mudah-mudahan kita tergolong dalam golongan-golongan orang yang bertakwa dan sentiasa beramal soleh. Wallahu a'lam bissawab.